Okay, assalamualaikum semua. Okay, lama bro tak bersiaran. Okay, kali ni bro nak buat jus durian Belanda. Okay, ataupun belah utara ni kami panggil durian Eropah. Nah, okay, kalau hangpa yang tak pernah tengok buah durian Eropah ataupun durian Belanda ni, okay, yang ni ya, boleh tengok. Okay, ini adalah buah durian Belanda. Okay, yang ni dia masih orang kata belum masak. Okay, nanti 2-3 hari lagi mungkin akan masak lah. Okay, kat sini ada yang dah masak. Okay, boleh anda boleh tengok kat sini. Yang ni yang bro dah belah dua. Okay, isi dia lembut sebegitulah. Ni ya, kalau anda boleh tengok, isi dia memang lembut. So apa yang kita akan buat hari ni, kita akan blend durian Belanda ni menjadi air jus durian Belanda. Okay, anda boleh tengok kat sini. Okay. Okey, untuk bagi kulit dia ni, kulit ni bila dia dah masak, dia macam sedikit liat lah. Anda boleh tengok dekat sini. Okey, ketebalan dia pun. Okey, so kalau kata pakai pisau pun boleh potong, tapi dia agak liat. So cara bro nak guna hari ni, kita potong. Lepas tu kita akan menggunakan sudu. Lepas tu kita akan buanglah biji-biji dia. Lepas tu kita akan blend. Okey, jom saksikan video bro. Okey, bila kita dah belah macam tadi yang bro tunjuk tu, so kita akan potong lagi. Okey, kita potong bagi putus. Kemudian kita akan ambil isi dia. So di mana kita akan buang koyak kulit ni. Nampak? Dia lembut je. Okey, bila kita koyak kulit ni, kemudian bro akan menggunakan sudu. Pelan-pelan. Okey. Sebab ni dah masak ranum. Okey. Kemudian bro akan, okey, ni bekas. Bro akan masukkan dalam bekas. Okey, boleh tengok ah. Okey. So isi yang lebih-lebih tu kita akan ambil lagi lah. Ni orang kata kulit yang dah dibuang isinya. Okey. Kita teruskan sehingga selesai buah kita. Okey, bila semua kata kita dah buang biji buah durian Belanda kita ni. Okey, kita sediakan blender. Okey. Kemudian kita masukkanlah isi durian Belanda kita ke dalam blender. Boleh tengok ni. Isi dia memang lembek sebab kita tadi kita apa? Asingkan biji dia kan. So, kita masukkan isi durian Belanda ke dalam. Blender kita. Okay. Okay, so anda boleh nampak kat sini isi durian Belanda kita. Kemudian bro akan masukkan gula. Nah, bro akan masukkan gula. Anda boleh tengok dekat sini. Boleh nampak kat sini. Okay. So, kita masukkan gula siap-siap. Yang ni bebas lah, ikut anda. Okay, masukkan 4 sudu gula. Okey, bila dah orang kata kita masukkan isi durian Belanda kita dalam blender, so kita masukkan air. Okey, masukkan air. Lepas tu kita tutup dan kita akan blend. Okey. Okey. Kemudian kita blend dia.
Okey, dah siap. So kita akan kita akan buka. Wow. So kita akan masukkan ke dalam jar. Wow. Ayah set buah tu ya. Ha. Okey, dah siap dah. So kita akan hidangkan. Untuk menambahkan kesedapan kita air durian Belanda kita ni, jus. So kita masukkan dalam kita punya jus. Okey. Anda boleh tengok tu. Okey. So bro nak minum. Okey, selamat mencuba. Mudah saja, beli buah, buang biji, blend, masukkan gula, dah siap. So boleh minum, letak ais. Ha. Ha, ni hasil dia. Boleh tengok ni. Air durian Belanda dia lumpuh pula. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, nikmat. Okey. Itu saja untuk video bro kali ini. Okey, jumpa lagi. Bye.